Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini. Ini adalah tarik bayaran dan jumlah sebenar bantuan RM250 dan RM500 bantuan daripada kerajaan. Prihatin dengan keadaan berkenaan, pihak kerajaan telah bersetuju untuk memperkenalkan satu bantuan ini yang dipanggil bantuan khas kewangan Aidilfitri dengan jumlah sebanyak 250 dan RM500 kepada semua yang layak. Ini adalah tarik bayaran dan jumlah sebenar bantuan Aidilfitri dari kerajaan. Kurang sebulan lagi untuk rakyat Malaysia menyambut Hari Raya Aidilfitri. Dan sudah pasti pelbagai persiapan perlu dilakukan bagi menyambut hari kebesaran, hari besar berkenaan. Bagi pemberian RM500, ia akan diberikan kepada semua penjawat awam grade 56 dan ke bawah. Termasuklah kaki tangan di bawah skim kontrak perkhidmatan dan kontrak atas perkhidmatan serta pegawai atas lantikan di bawah program MyStep. Manakala, bagi bantuan sebanyak RM250, ia pula akan diberikan kepada semua pesara kerajaan. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pengumuman pemberian bantuan khas itu dapat dibuat lebih awal atas keprihatinan kerajaan supaya kaki tangan awam dapat untuk membuat perancangan awal dan persiapan bagi menyambut perayaan Aidilfitri. Tarik pembayaran. Berkenaan dengan tarik pembayaran ataupun tarik pengkreditan bantuan khas kewangan Aidilfitri, ianya akan dilaksanakan pada 25 April 2022, yaitu pada hari Isnin, dengan kaedah pembayaran bersama gaji. Bantuan khas ini juga melibatkan peruntukan sebanyak RM923 juta bagi memanfaatkan lebih 2 juta penjawat awam dan pesara di seluruh negara.